Hello friends, welcome back to Lina's Kitchen. Apa khabar semua? Lina harap kawan-kawan semua sihat sejahtera. Okey, hari ni Lina jumpa anda semua dengan resepi yang baru. Hari ni Lina nak buat something special for you all. So yang ini drink of the day. Okey, apa drinks Lina nak buat hari ni? Sebelum kita tengok apa dia, siapa-siapa yang belum lagi subscribe untuk Lina's Kitchen, jangan lupa untuk subscribe dan jangan lupa untuk like this video, share this video with all your friends. And kalau ada apa-apa pertanyaan, jangan lupa untuk komen below. Okey, sekarang hari ni Lina nak buat passion fruit juice. Passion fruit juice ni memang sedap untuk diminum dan memang banyak berkhasiat kalau you all makan passion fruit tu. Okay, this passion fruit is kita tanam sendiri dekat kebun dan every day kita dapat lebih kurang 5 or 6 or sometimes even 10 also got. Okay, kita dapat dari kebun kita ya. Memang kita tanam sendiri, buat tu memang sedap pun untuk makan begitu. And then kita baru buat satu jus tu pun lagi sedap. So sekarang jom kita tengok apa dia bahan-bahan. Okey, di sini Lina ambil 4 biji buah passion fruit. Okey, siapa-siapa yang tak pernah tengok passion fruit, ini dia. Okey, ini dia passion fruit. Okey. So Lina ambil 4 biji buah passion fruit ni. And then 4 biji limau kasturi. Okay. And then sedikit asam. Okay. And then kita perlukan ice cube, sugar syrup. Itu je. Memang senang untuk dibuat. So sekarang kita boleh start buat ya. Okay, mula-mula kita potongkan passion fruit ni. Tengok kat dalam. So nice. So yang ni kita keluarkan dari dia punya kulit ya. Isi kita keluarkan ya. Okey, kawan-kawan, Lina tak nak pakai dia punya seeds ya. Yang biji ni Lina tak nak pakai. Lina nak ambil dia punya pulp saja, isi saja. So kita scoop macam ni. Okey kawan-kawan, kita masukkan sedikit air. Dan kita bagi semua isi dia keluar ya. Air itu pakai air filter ya. Sekarang Lina nak masukkan jus limau kasturi ni. Okey, dia ni up to you all lah. Kalau siapa-siapa nak masam, boleh masuk extra. Sekarang yang mixture ni kan Lina nak masuk dalam gelas jug macam ni. Kita kena tambahkan air. Dan
Dan kita masukkan sugar syrup. Yang ni ikut cita rasa masing-masing ya. Dan Lina nak masukkan Assam Boi. Okey, Assam Boi 3. Dan Lina nak masukkan ice cube. Kaulkan semua. Okey kawan-kawan, Lina nak masukkan 1 biji limau kasturi yang dipotong 2 macam ni dalam jus ni ya. Dia lagi tambahkan flavor. Tengok yang jus ni kan dia natural colour tau. Lina tak masukkan apa-apa colour. Tengok kuning tu pekat. So sekarang Lina nak rasakan. Tengok sini Lina dah masukkan biji passion fruit. Nampak? Okey. Oh, so nice. Dia punya flavor so rich. Yang jus limau, passion fruit pun sweet sour tau. Oh yo, Assam Boi. Wow, menyelerakan. Apa dia? Menyegarkan. Memang menyegarkan. Kalau minum musim panas macam ni, wow kawan-kawan, I think y'all everyday akan minum passion fruit juice ni. Kan senang, tak payah pergi kedai beli jus yang mahal-mahal. Buat tanam kat kebun. Okey, yang seed ni jangan buang. Okey, yang seed ni kita boleh makan, boleh tanam. Okey, dia lah biji benih untuk passion fruit kan. So tanam, jangan buang, pergi tanam. Dan everyday you boleh dapat passion fruit. Everyday you boleh buat jus passion fruit. So nice. Lina harap kawan-kawan akan cubakan resepi ni kat rumah. Jangan tak cuba. Lina jumpa anda semua besok dengan resepi yang baru. Jangan lupa untuk subscribe, like and share and comment below. Selamat mencuba. Bye-bye.